Saya nak buat gerai anjam. Apa syarat dan prosesnya, Cik? Okey, ya, Cik Amin. Di sini saya terangkan sedikit syarat mengenai sistem gerai di sini. Okey, kami menjalankan arah kaedah arah nu, di mana syarat-syarat yang perlu Cik Amin ikut adalah Cik Amin telah bermustatin tetap berusia 18 tahun dan juga nilai gadaian yang Cik Amin dapat adalah 65% daripada jumlah mahrum. Oh, begitu. Apa perbezaan antara sistem gadaian konvensional dengan sistem gadaian rahnu? Okey, begini Cik Amin. Sistem kami menggunakan prinsip syariah iaitu Al-Qad, Al-Wadiah dan Al-Ujrah. Al-Qad ni ialah pinjaman tanpa faedah. Al-Wadiah pula adalah simpanan dengan jaminan ke atas barang gadaian, dan Al-Ujrah adalah upah simpan. Okey, jadi keistimewaan antara pajak gadai Ar-Rahnu dengan konvensional adalah semestinya kami bebas daripada unsur riba. Kami juga tidak ada iuran proses dan kadar upah simpan adalah dikira secara harian. Berapa had gadaian yang pihak Cik sediakan? Okey, ini Cik Min. Had gadaian yang kami sediakan minimum adalah sebanyak RM100. Manakala tempoh gadaian pula 6 bulan plus-plus. Maksudnya di sini setelah Cik Amin membuat pinjaman dan membuat bayaran balik, Cik Amin boleh menambah lagi tempoh sebanyak 6 bulan dan kemudian 6 bulan berikutnya. Okey, saya bersetuju dengan sistem gadaian Ar-Rahnu. So, hari ini saya nak gadai jam saja. Cik Amin, sebelum tu boleh saya minta kad pengenalan Cik? Okey, terima kasih. Okey, sebentar ya Cik. Saya nak tembak. Okey. Okey Cik Amin, setelah saya timbang, saya pasti nilai marhum jam ini adalah sebanyak RM1,000. Okey, jadi jumlah yang kami perlu bagi kepada Cik Amin adalah sebanyak 65% daripada jumlah RM1,000 ini, iaitu RM650. Okey, RM650 ni dalam tempoh 6 bulan Cik Amin perlu jelaskan. Sekiranya Cik Amin tidak dapat menjelaskan dalam tempoh 6 bulan, Cik Amin boleh datang ke sini kemudian membuat bayaran sebanyak RM30, iaitu bayaran upah simpanan. Okey, itu Cik Amin. Sekarang ni Cik Amin perlu isikan borang ni. Okey Cik Amin, borang sudah lengkap. Okey, ini IC Cik Amin. Okey, terima kasih.